Saya ada satu cerita nak kisahkan. Satu orang owner ni, buyer, dia dah bayar earnest deposit kepada satu agensi tau. Saya tak nak sebut satu agensi ni. Jadi dia bayar kepada akaun peribadi rent tu. Okey. And then lepas tu, maksudnya dia tak bayar pada agensi tu lah, tapi dia percaya dia dah bayar pada agensi tu. Oh, okey. And then lepas tu, bila dia lepas 10 bulan, nothing feedback, tak ada feedback apa-apa. ATP tak ada, sign apa pun tak ada, loan pun tak buat apa semua, apa pun tak ada. Okay. And then lepas tu bila dia cakap, dia call office agency tu, adalah leader yang angkat. Leader dia kata okey, dalam proses apa semua. Dia call orang yang angkat duit dia tu memang tak jawab langsung lah. Faham? Okay, SMS, WhatsApp pun tak jawab. Jadi dalam kes itu lepas 10 bulan owner dah decided dia dah exit, dah give up. Owner lah, sebab owner dah tunggu lama. And then lepas tu on top of dah kasih earnest deposit, owner kata kalau you tak continue, I nak kasih orang lain. Jadi apa dia buat, dia bagi duit SPA tu, partial tu 10% direct pada owner. Okay. So sekarang ada dua silap tau. Satu silap ialah dia bayar pada akaun peribadi, dan lagi satu silap lagi dia bayar direct kepada owner. Sepatutnya bila bayar untuk yang SPA tu, dia bayar sepatutnya pada lawyer. Jadi dalam kes ni dia lawyer pun tak ada, banker pun tak ada, dia pun tak tahu, dia pembeli pertama. Ai kesian gila. Jadi apa yang berlaku? Lepas 10 bulan dia pergi kat saya punya website, dia tanya saya, macam mana kalau broker beri, kan saya ada share tu kan. Saya ni, saya takut juga mula dia rasa apa, ada orang komplain Hebat Realtors punya agent menipu ke apa kan. So lepas tu saya kata tolong call saya, dia cerita. Okey. So dari situ dia kata dia memang nak rumah tu, dan dia rasa macam apa tu, dia memang kena tipu. Saya cakap dengan dia, forget about dia punya duit lah, yang kena deposit tu lah, memang tak boleh dapat balik. Unless kalau dia boleh, kalau dia nak buat pun, dia kena report polis pun, itu atas jenayah. Duit 3,000 ataupun 3% tu memang tak dapat balik. Betul lah, orang tu dah bakar. Sebab dia nak tunggu, I tak tahu lah mana nak dapat. Sebab itu dah kes jenayah. Jadi and then lepas tu agensi tu pula tak boleh nak disalahkan sebab dia bayar direct pada orang tu. Bukan bayar pada agensi. Kalau dia bayar agensi, dia boleh minta pulang balik. Lembaga sebagai the umbrella boleh bertindak. Betul tak? Betul. Orang yang purview the matter boleh bertindak bagi pihak kita. Jadi bila dia pergi kat website saya, dia tanya, dia chat, lepas tu dari situ saya kata okey, saya boleh bantulah. And then lepas tu tanya dengan owner boleh tak tunggu daripada dalam masa apa 2 minggu, cakap 2 minggu. Selalunya 2 minggu kita boleh dah settle kan. So tu yang nak cepat tu. Okey. Faham? So sebab kesian kat dia, sebab satu dia punya 3% dah bayar. Lepas tu dia dah bayar 7% lagi pada owner. And then owner tu dah pakai duit tu. And then lepas tu dia nak dapat duit balik, owner kata boleh tunggu dia punya apa? Rumah dah jual, dapat pembeli baru. Baru dia dapat jual. Kesian betul, pembeli pertama tau. Jadi itulah cerita dia untuk yang tu. So I hope you cepat-cepatlah dapatkan owner punya tangan apa semua. And then lepas tu kita proses the matter lah. Okay, so pengajarannya kepada pembeli di sana, you always kena deposit your earnest deposit dengan agensi, bukan orang perseorangan. Satu. Dan nombor 2, semua pembayaran, even you cash buyer pun, semua pembayaran kepada lawyer, bukan direct kepada owner. Kalau rasa tak yakin, bayar ke agensi dulu. Nanti agensi akan transfer ke lawyer. Itu sahaja perkongsian kita hari ini. Terima kasih. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.